Kenapa Cairo Amin ni tak nak masuk pasaran saham? Pinyang pun dah masuk pasaran saham. Kalau kita tengok dua figura, dah boleh kata level yang sama. Follower pun kencang, kuat sama-sama. Tapi kenapa seorang dah masuk pasaran saham, Cairo Amin belum masuk pasaran saham? Saya tengok mungkin mentaliti uh, Cairo Amin ni, dia nak buat bisnes itu persendirian. That means personal lah. Kan aku berniaga cara Ramli. Ramli, dia boleh je buat jualan 1 bilion tapi dia tak masuk pasaran saham so terpulang kepada owner boleh jadi faktor kenapa macam Khairul Amin dia tak nak masuk pasaran saham sebab ialah sekarang dia bos dia tak perlu menjawab dekat siapa tapi bila dia jual saham dekat orang lain dah kena menjawab dekat orang lain so sebenarnya owner syarikat itu bukan founder owner sebenar syarikat itu adalah pemegang saham. Ha, sebab tu relaxnya jadi pemegang saham, beli saham ni sebab kita jadi owner. So, bos founder kena jawab dekat kita. So, mungkin Khairul Amin tak nak pening-pening, nak jawab dekat semua orang, kenapa dia buat rembayung, kenapa dia buat saman yet dan dia dah tak boleh buat secret lah kan. Tiba-tiba nak announce, dah tak boleh. Ha, so, kena bagi tahu dulu dekat pemegang saham, pemegang saham approve, barulah rembayung 4 juta tu boleh lulus. Kalau kita tengok orang terkaya dalam dunia, Elon Musk, yang baru-baru ni, uh, net worth dia dah sampai 700 bilion, dia pun kena jawab dekat pemegang saham Tesla. Tesla tu bukan dia punya, bukan pak dia punya kan? Yes, Elon Musk ada saham dalam Tesla. Tapi banyak pemegang saham lain ada juga, so dia kena menjawab tiap-tiap tahun. Baru-baru ni Elon Musk dia demand lah dia nak 1 trilion package. So dia tak ambil gaji. So dia ambil dalam bentuk saham. So kalau orang biasa ingat Tesla ni Elon Musk punya, so bukan lah. So dia nak buat ikut suka dia pun tak boleh. So dia kena minta kelulusan dari pemegang saham. Ya bos-bos sebenar dalam company lah. So barulah dia boleh buat dia nak buat robot Tesla ke, dia nak buat uh, Tesla punya self driving car, dia kena minta kelulusan. Kalau tak dapat lulus tak boleh. Elon Musk ni dah sampai level gaji dia pun pemegang saham yang kena lulus. So bayangkan pemegang saham ni kitalah bos sebenar kitalah ada kuasa sebenar bukan founder dia. So masalah perniagaan ni dalam mana-mana fasa, you kecil ke, you besar ke, you MNC ke, masalah dia adalah duit. Tak pernah lari dari masalah duit. Saiz besar atau saiz kecil. So kebaikan masuk IPO ni adalah you dapat duit pelabur tanpa you perlu bagi balik. Ha, maksud kalau you nak berniaga selalu orang pergi pinjam bank, berhutang. Kena bayar balik, kena bayar interest. Tapi kalau you dapat duit dari pemegang saham dengan you jual saham you, you dapat duit tak perlu bayar balik satu yang kedua tak perlu bayar interest hanya perlu bayar dividen kalau ada untung so dia lebih santai cuma masalah dia kena menjawab lah setahun sekali dengan adanya sambal nyet dengan apa sambal dendeng daging dendeng dia dah boleh buat jualan yang setiap tahun meningkat sales dia naik dan duit dia dah cukup reserve cash -kan. Karo Amin ni kita buanglah rembayung ni kan dia dah spend 4 juta kan orang dah setiap kira-kira dah petikai berapa sale dia boleh buat kan ha, so kita letak tepi kalau kita tengok Cairo Amin pun tiap-tiap tahun umum jualan dia meningkat dan yang bagusnya Cairo Amin ni dia treat followers dia macam pemegang saham sebab apa kalau kos barang naik dia menjawab kenapa naik ha, so tu bagusnya Cairo Amin ni dah ada mentaliti untuk ke IPO ha, so mungkin kalau Khairul Amin ke IPO, jangan lupakan kami lah. Kami nak beli saham. <laughs> Kalau saya tengok KA ni, adakah dia easily untuk ke IPO? Boleh dikatakan ya sebab satu dia dah ada aset yang betul, yang boleh pegang lah. Kilang, semua produk dah ada. Dan benefit dia, dia dah ada followers. Ramai orang ada produk. Tapi dia tak ada pembeli yang tetap. So Khairul Amin dah ada dua. So untuk Khairul Amin ke IPO tak susah. Sebab tahun ini ada satu syarikat yang dia juga jual rempah dia jual paste-paste makanan dia dah ke IPO bisnes Cairo Amin ni bukannya bisnes baru dan kalau dia dah ready mesti dia boleh pergi produk rempah uh, yang pergi IPO tahun ni of course lah brand Chinese so dia buat rempah sup macam bunjut sup bunjut so dia buat all the rempah makanan so dia pun dah pergi dia ada kilang owner pun kita tak kenal tapi kat sini kita kenal owner follower ada berjuta-juta produk bagus definitely boleh pergi IPO orang dah berebut nak beli saham Khairul Amin kalau Khairul Amin ni masuk IPO masuk pasaran saham saya rasa orang beratok macam rembayung kan sebelum rembayung dah buka Google review dah banyak nah, itulah cara kalau Khairul Amin masuk pasaran saham apa yang saya nampak dekat sini kita sebenarnya tak perlu susah-susah berniaga so berniaga ni belum tentu berjaya ramai orang je buat bisnes keluar modal ambil bank loan tapi end up rugi tanggung hutang. Dan dengan duit yang kita ada yang tak banyak ni, kita dah boleh beli perniagaan orang lain yang dah proven. Kan orang lain dah susah payah berniaga, brand dia dah kukuh, perniagaan dah untung, kita masuk beli jadi pemegang saham. Dia pula jawab dekat kita. lah apa keistimewaan jadi pemegang saham. Mungkin ramai orang lupa, Cairo Amin dulu susah. Dia buat rasa pop. Ah, ha, sambal dulu dia tak laku. Bocor, dia fail Konten dia buat dekat dapur biasa pakai sudu je. Tapi kita nampak sekarang Cairo Army yang berjaya, yang boleh buat jualan banyak, berjuta ada rembayu. Kalau kita ada duit lebih sikit lah. Kita nak buat perniagaan dari kosong, belum tentu berjaya. Why not? Kalau ada peluang, kita juga boleh beli saham syarikat yang dah berjaya, bisnes dah proven yang dah ada untung. Kalau siapa nak belajar, saya buat kelas webinar jump Start Niaga Saham. Kalau berminat, boleh klik link di bio ML Studios.